Wahai Muhammad Syafi'i bin Nasri, aku nikahkan dikau dengan anak kandunganku Nur Afiqah dengan mas kawinnya 300 ringgit tunai. Aku terima nikah Nur Afiqah binti Ishaq dengan mas kawinnya 300 ringgit tunai. Okay, alhamdulillah, saya mendengar dengan jelas, saksi pun dengar dengan jelas, maka sahlah akad pernikahan ini. Ini kakak ipar aku. Bukannya bini aku. Abang saya, dia bukan Pawi. Pawi lambat lagi. Jadi dari Kak Farah. Terima kasih Kak Farah datang. Dua beradik, ya saya dua saja. Bibi. Terima kasih Kak Yan. Terima kasih. Zoom kan. Oh nak zoom. Okey, boleh. Okay, kita zoomkan. Okay, okay tak? Boleh nampak tak korang? Okay, tahniah, terima kasih. Pawi bila lagi kalau tak Jumaat Sabtu? InsyaAllah. Janganlah tanya korang. Korang cakap tahniah Kak Ayi je lah. Jangan tanya saya bila. Tahniah. Tak. Nanti, jangan nanti. Slow. Bunga-bunga sini sikit. Okay, korang boleh tengok. Okay. Baru jelas. Berserinya muka you. Nampak guys eh, nampak. Abang dah depan blok ni lah. Abang depan ni blok lah. Oh tak, dia dah saya dah alih dah. Ellen. Hai Kak Ellen. Congrat lagi. Geng lelaki orang. Pawi dapat keluarga baru. Ya betul, alhamdulillah saya dapat keluarga baru. Selamat pengantin baru. Boga kakak juga. Terima kasih semua. Masya Allah. Terima kasih semua. Ini bukan berlakon ya. Tahniah bayi, terima kasih semua. Ini bukan berlakon tau, ini betul-betul. Terima kasih semua. Alhamdulillah. Alah, aku pula semua. Thank you baby. Tahniah pasangan mempelai. Tahniah, terima kasih. Cik tunai kak. Alik dapat. Daripada depan ni. Muka ada iras dua. Betul. Ayi betul-betul lah. Dah halal bukan belah. Abang betul-betul bang. Dah halal dah ni. Baby tinggal kita je kan? Ya tinggal kita je baby. Terima kasih Abah Adam. Siapa pengantin perempuan tu? Afiqah Ishaq. Sangkut-sangkut lah lain Pawi. Alamak orang lain jelas sih. Dia ke? Teruk ke signal? Pawi dah minum belum? Belum minum. Pawi belum minum. Ayi tahniah, terima kasih semua. Terima kasih. Masya Allah, terima kasih. Sama cantik sama badan, betul. Cium tangan suami, jangan letak kat dahi tangan. Ya, yeah, cantik. Alip, tepi sikit. Lepas tunggu Pawi pula. Abang Adam, belum lagi, lambat lagi. Tapi kalau... Hello.
Assalamualaikum warahmatullahi. Okey, saya adik Syafi'i. Betul-betul. Tengah berlangsung. Boleh akak, boleh-boleh. Nanti akak WhatsApp saya lah, boleh. Saya bagi nombor akak. Nombor saya akak ambil 017. Kosong 1733. Hello. Boleh. Terima kasih. Assalamualaikum. Bagus. Aku bercakap mic dekat sini. Orang copy nombor telefon aku. Bagus. Bagus. Aduh, 1000 lebih tengok. Tak apa, kau nak ambil je lah. Ambil. Kau ambil nombor aku. Pengantin perempuan. Pelakon juga ke? Dia orang biasa, model. Cantiknya ada iras saja. Dah, sebentar. Bang, wife dia model betul. Dengan Pawi. Ada, tapi saya tak tahu. Ramai pula wajah. Ya, wartawan semua dah call saya. Thank you. Alah, konkret. Ha? Ya. Yeah. Boleh masak jemputan kenduri. Kata tak diorang lagi. Mana diorang dah boleh push dah. Tak diorang push dah. Diorang dah push. Ramai kodoh WhatsApp saya. Ramai dah. Ya, ramai. Nak tengok ke? Orang WhatsApp saya. Ha? Macam nak tunjuk S23 Ultra? Boleh tengok kat IG. Siapa nak job boleh call nombor tu? Ya, yeah. Siapa nak bagi job? Janganlah. Hai, Abang Zulkifli. Sekejap lagi macam belum nak interview. Betul. Lock. Ha, kan? Ni, guys, ni. Terima kasih semua. Balang. Okay, terima kasih semua. Terima kasih. Alip. Posing dua dulu sebab. Bagi. Jap. Kalau ada beradik memang tak kira. Ya. Yang ni bukan orkid, ni dahlia sebab dia tinggi. Ni dahlia bunga. Hari of market. End of December. Hari ni 23 hari bulan 23 hari bulan 12 2023 pukul 10:45 pagi tadi. Cantik gila wife dia, masya-Allah. Terima kasih. Ha? Pengantin perempuan nama apa? Pengantin perempuan nama dia Afika Ishak. Depan ni giliran Pawi. Lambut lagi. Amin. Ya. Amin. Congrats sampai pengantin baru. Terima kasih. Itulah dah pergi jana. Amin. Mose dah kahwin betul. Nurani Ottoman. Malang jumpa nanti malam. Malang nanti jumpa malam. Tahniah Abang Ayi, cantik. Bodohlah Bawi. Tu lah sekarang ni, itu jelah cara dia sebab orang asyik nak cakap aku bila-bila tam. Aku bukan tak nak tam, tapi entah jodoh tu. Hai, assalamualaikum. Dari saya Syafiq Nasri. Saya Afika Ishak. Ya. Yeah. So, terima kasih banyak kerana yang menunggu daripada pukul 10. Kita ada masalah teknikal sikit tadi, tapi alhamdulillah semua berjalan dengan lancar. So, berapa kali? Tunjuk. Sekali lepas. Satu. Ada. Thank you. Alhamdulillah, thank you so much. Tingginya betul. Ada macam Siti Elizad, betul. Siti Elizad pun ada macam siapa nama yang tu bini Aiman Haki Reza tu, siapa nama? Apa nama ya? Okey dah. Sekejap. Zahira, betul. Dah, thank you dah. Apa IG aku ni? Okey, sini ya. Satu, pandang sini ya. Satu, dua. Okay, satu, one, two. Okay,
mana saya satu? Padang dulu. Besok pandang. Itu pandang. Nice. Apa nice? Okey, ibu nak ambil gambar. Ya, baik. Mak ngaya mana? Zahira, terima kasih semua. Siti Hajar, wife MK, ah, semua dia. Satu, dua, tiga. Satu lagi, one, two. Okay. Eh, gambar, no, no, no. Just pegang, saya ambil pakai handphone saya. Ah, handphone saya tau. Handphone saya tau. Sorry, eh. Okay. Okay, saya ambil jumpa handphone, eh. Satu. Okay. One, two, three. Kau kata kita ke belakang sikit. Haa, itulah. Saya pun nak cakap tapi macam malu-malu nak cakap. Okay. One, two, three. Cantik. Masya Allah, cantik. Cantik. Terima kasih semua yang dah tunggu. Saya rasa saya nak end live dulu. Ya, yeah, thank you, Lia. Saksi pecinta betul. Thank you, abangku. Cantik isteri. Terima kasih. Betul, Syaf Ira kahwin. Menanti Ibu Fazanawi saudara ke? Betul. Di family kita orang. Tahniah Ayi. Thank you, Syaf. Kak Syaf, thank you. Tadi nampak live TikTok Kak Farah. Betul. Kak Farah dah buat TikTok. Saya nampak Iras Diana dia ni. Semua dia. Semua. Semua. Sapu habis. Sapu habis. Nanti abang Kak Abil cakap tahniah. Abil. Kak Abil. Abil Lawudah cakap tahniah. Tahniah. Kita nak coli. Jom. Inilah pasangan dia. Abang Pawi, apa khabar? Gigi Pak, ya gigi nak kena tin. Sekejap. Eh, boleh duduk depan ke? Boleh pergi. Okey. Okey. Okey, see you tonight. Thank you. Hello Pawi. Hai, kau sihat? Jumpa nanti malam. Korang boleh screenshot, boleh screenshot. Screenshot banyak-banyak. Screenshot, screenshot. Screenshot guys, lepas tu nanti tag dia. Screenshot. Screenshot. Okey, lambai. Lambai, pengantin lambai. Mana tin lah, biar di Montrose. Tahniah pengantin, terima kasih semua. Peramah lah Pawi ni. Betul, saya dekat dalam ni, dekat luar saya lagi peramah. Tak sombong, betul. Saya memang jenis tak sombong. Wife dia artis juga ke? Betul. Dia model dan pelakon. Pawi, Ayi, sorry I cannot make it tonight. Semoga dipermudahkan nanti. Alah Kak Aida. Tak apa, tak apa. Tapi make sure dalam family ada yang datang tau. Okay. Orang tanya Pawi nak tak. Berapa? Yo. Pawi ni bukan dalam bilik Pawi. Yalah semua orang. Esok masuk dia tiga ni. Suruh lah you kenalkan wife dia. Nanti korang tengok kat Instagram eh. Boleh. Siapa yang kata tadi yang ini? Keras sama sekolah dah kahwin.